Sultan Selangor, Sultan Sharafuddin Idris Shah menzahirkan rasa duka cita apabila terdapat beberapa pegawai kerajaan di Selangor terlibat dalam kegiatan rasuah. Kegiatan ini boleh meruntuhkan imej pentadbiran dan nama baik seluruh pegawai kerajaan negeri ini. Baginda menegaskan, mana-mana pegawai kerajaan di negeri Selangor yang didapati bersalah terlibat dalam rasuah atau pecah amanah, hendaklah dikenakan tindakan tata tertib serta hukuman yang setimpal. Baginda turut bertitah, mana-mana pegawai kerajaan dan ahli politik yang dikurniakan darjah dan bintang kebesaran serta pingat negeri Selangor dan didapati melakukan kesalahan rasuah, maka kurniaan tersebut akan ditarik balik. Dalam pada itu, Sultan Sharafuddin menzahirkan penghargaan baginda kepada Suruhanjaya Pencegahan Rasuah Malaysia SPRM yang melaksanakan tanggungjawab menyiasat dan memastikan aktiviti rasuah dapat dibanteras. Baginda turut menggesa SPRM supaya terus menjalankan penyiasatan secara telus dan teliti. Suruhanjaya itu dititah bagi mendapatkan bukti kukuh untuk memastikan mereka yang melakukan rasuah tidak terlepas daripada menerima hukuman yang sewajarnya. Sultan Selangor turut mengingatkan bahawa rasuah dan penyalahgunaan kuasa adalah satu gejala yang boleh merosakkan masyarakat serta menjatuhkan negara. Pendirian Sultan Sharafuddin terhadap SPRM itu dialu-alukan dan disanjung tinggi oleh Ketua Pesuruhjayanya, Datuk Seri Azam Baki. Beliau menggesa, rakyat di negeri Selangor mengambil perhatian khusus terhadap titah baginda. Ini bagi memastikan perkara sama tidak akan berulang pada masa akan datang, sekaligus menjadikan Malaysia bebas rasuah. Bersama Rasuah Busters, memerangi gejala rasuah yang menular dalam negara dan membina nilai moral karakter bangsa. Dari rakyat, demi rakyat.